Waduh, Syah. 2 kilo ni, Syah. Waduh. 2 kilo si lebih ni. Mantap. Alhamdulillah. Dalam tadahan ni cuma sikit rasa. Tu. Betul juga, Pak. Kilo apa? Sekilo 2 gam. Sekilo 2. Sekilo 2 ke? Alhamdulillah. Kolam tohak. Tu dia. Padu geng. Padu geng. Start tahun 2024. Okay. Bulan Januari. Start pertama. Padu geng. Renew lesen geng. Okay. Yang mana ada belum lesen, boleh check lesen. Lesen haruan. Padu geng. Tak geng.